Selamat pagi murid-murid. Selamat pagi. Hari ini kita akan belajar sains tahun 5. Oke, ini objektif kita pada hari ini. Itu mengenal pasti tulang dan kedudukan sendi dalam sistem rangka manusia. Nyatakan fungsi sendi dalam sistem rangka manusia. Oke, minggu yang lepas kalau kita lihat ini sistem rangka manusia ini, kamu sudah belajar, sudah mengenali sistem rangka kita terdiri daripada apa? Tengkorak, tulang rusuk, tulang belakang, tulang tangan, dan juga tulang kaki. Itulah antara contoh-contoh ataupun sistem rangka manusia. Tapi hari ini fokus kita kepada sendi. Tapi sebelum kita pergi kepada sendi, kita tengok kepada apa tulang sebenarnya. Inilah pengetahuan sedikit mengenai tulang-tulang. Tulang manusia sebenarnya terdapat 206 tulang yang terbentuk dalam garam galian. Seperti berikutlah: dalam kalsium, fosforus, ferrum, natrium, kalsium, iodin. Ini kamu tak perlu ingatkan. Cuma kau ingat bahawa pengetahuan umum kita, pengeraan kita, yaitu berkaitan dengan komposisi tulang, yaitu 206 tulang terbentuk. Dan kita juga boleh pecahkan tulang-tulang tadi kepada 4 komponen, yaitu boleh kepada kategori tulang kepala, yaitu tengkorak, torek, daripada tulang dada, tulang belakang. Tulang atas pula kita boleh kategorikan kepada tulang clavicle, scapula, radius, ulna, dan metacarpus. Tulang bawah pula kita boleh kategorikan pelvis, femur, patella, tibia, fibula, dan metatarsus. Susah masuk. Ini kita hanya pecahan dialah tulang-tulang kita secara umum. Oke. Jadi kebenaran fungsi-fungsi tulang pada yang kita pelajari dulu, sebenarnya inilah fungsi-fungsi dia. Pertama, tulang membentuk rupa dan ketegapan kita. Kedua, tulang melindungi organ-organ dalam badan kita. Ketiga, tulang membolehkan badan berdiri tegak. 4, tulang bergantung pada otot-otot dan urat-urat badan. 5, menghasilkan sel-sel darah. 6, membantu pergerakan. Itulah peranan-peranan tulang yang ada dalam sistem rangka kita. Tengok dekat tengkorak ni. Ini saya imbas sepintas selalu kaitan dengan tengkorak ni. Sebenarnya dekat tengkorak kita ni banyak pecahan tulang-tulang dia. Dalam tengkorak ni ada banyak jenis tulang. Tulang ubun-ubun, tulang dahi, tulang tengkorak belakang, tulang zigomatik, masila, tulang mandibola, macam-macam tulang. Tulang pelipis kiri itu adalah jenis-jenis ataupun nama-nama tulang yang ada dekat tengkorak manusia. Okey, kita pintas lalu. Ini tadi pun sama. Jadi berdasarkan letaknya rangka kepala dibagi menjadi 2, iaitu rangka tengkorak wajah dan rangka tempurung. Ini wajah, ini tempurung di belakang ni. Itulah sepintas lalu kita lihat. Tulang dahi depan ni tulang baji, tulang air mata, tulang hidung, tulang pipi, tulang rahang atas, tulang lidah, tulang rahang bawah, tulang tengkorak, tulang pelipis, tulang ubun. Itulah dekat kepala tengkorak kita. Kalau dekat rusuk pula, kita tengok tulang-tulang yang ada dekat rusuk. Ini panggil nama sternum ataupun kita panggil tulang-tulang rusuk ni. Tulang rusuk ni sebenarnya ada 12 pasang. Tulang rusuk benar, tulang rusuk bercantum, tulang rusuk bergantung, tergantung. Ada juga jenis tulang rusuk ni. Ini nama dia tadi lah. Kita lama. Ini contoh dia, struktur yang ada dekat tulang rusuk ni. Jadi kamu boleh perhatikan rupa rangka rusuk kita ataupun tulang dada manusia.
Yang di sini kita panggil di tengah-tengah ni tulang corpus stemi ini. Corpus stemi, dan ini pula taju, tulang taju di ujung, taju pedang, dipanggil taju pedang. Yang di atas kali ini dada kita ni manubrium, dan semua tulang ini kita panggil sebagai sternum. Tulang sternum. Ada dua tulang rusuk ni, tulang rusuk sejati dan tulang rusuk palsu. Ini sejati, ini palsu. Mungkin ini yang palsu, entah maksud dia lah. Ada tulang rusuk melayang pula, maksudnya dia di dalam mungkin. Yang dipanggil sebagai costa platuensis. Ini tulang rusuk dalam melayang. Okey. Manakala cartilago costa, itu tulang rusuk juga, itu nama-nama tulang dia. Dekat rangka manusia juga ada tulang belakang, vertebra. Dimana kalau kita lihat tulang belakang ni banyak kategori dia: cervix, thorax, lumbar, sacrum, coccyx. Okey, semua banyak. Ada kiraan bilangan lagi di sini. Ada 33 ruas vertebra. Maksudnya tulang belakang kita ada 33 ruas. Dimana kalau dikira setiap ini tadi, cervical, thorax, lumbar, sacrum, dan coccyx ini, kalau kita campurkan ke semuanya ada 33 ruas. Itulah tulang belakang kita. Ini pula adalah tulang tangan kita, dimana ini adalah bahu, tulang bahu, ada dinamakan sebagai scapula nih, yang macam nipis-nipis nih. Di atas scapula nih kita panggil sebagai clavicle, dan tulang lengan kita yang satu ini dipanggil sebagai humerus. Ini dipanggil sebagai humerus ini, tulang lengan kita nih. Dan di lengan kita di bawah sekali ini ada dua tulang, tulang radius dengan tulang ulna. Nama tulang itu ada radius, ada ulna. Oke. Dimana kalau kita tengok tulang radius ini bersambung, lebih besar sikit lah, ulna lebih kecil sikit. Itu bagi tulang dekat tangan kita, tulang tangan lah. Oke, tulang scapula, tulang clavicle, tulang lengan atas, tulang lengan bawah, tulang tangan. Ini gabungan semuanya. Kalau kita lihat tadi kategori dia, itu bagi bagian tulang tangan. Ini pula tulang kaki kita, bagian bawah sekali, tulang kaki. Masuklah tapak kaki kita nih. Oke, tulang femur, tulang patella, tulang tibia dan fibula, tapak kaki, tarsus, metatarsus, phalanges. Ini lebih dalam lah, cikgu terlalu banyak, lebih perinci aja kamu mengenai tulang ni. Sebenarnya kamu hanya perlu ketahui lah bahwa tulang kita ada tulang kaki ini, ada tulang yang besar sekali, ini tulang paha ini kita panggil sebagai femur. Manakala tulang betis kita, ni ada betis kita kan, tulang tibia dengan fibula. Tibia dengan fibula. Oke. Itu berkaitan dengan tulang kaki kita. Sekarang kita pergi kepada yang kita nak fokus hari ini, lebih kepada sendi. Apa itu sendi? Oke. Kalau kita lihat dalam buku teks, cikgu telah membuka buku teks. Kalau kamu dah lihat buku teks, kamu boleh perhatikan sendi adalah sambungan pertemuan dua atau lebih tulang. Maksudnya sendi ini berperanan untuk menyatukan tulang-tulang. Oke, tempat pertemuan semua tulang-tulang. Oke, jadi sendi ini membantu kita menyokong pergerakan serta fleksibiliti untuk tubuh kita. Kalau kita lihat sini, sebenarnya sendi ini dia dilindungi oleh tulang rawan. Tulang rawan itu tulang yang lembut, tulang biasa lah, dia nampak lembut. Tulang rawan
menyerap impact dan mengurangkan geseran supaya Anda boleh bergerak dengan mudah. Kalau kita tengok di bagian-bagian sendi, nanti kita akan kenal di mana sendi-sendi kita tu. Di mana ada sendi, di sanalah ada tulang rawan kita. Okey, yang lebih lembut banding dengan tulang biasa. Tulang rawan juga sentiasa berubah sama seperti tulang anda. Maksudnya dia boleh berubah. Namun apabila usia kita semakin meningkat, tulang rawan mungkin menjadi semakin lemah. Jika tidak diperbaiki dengan cepat, ia akan menyebabkan kehilangan tulang rawan. Maksudnya kalau kita semakin berusia, tulang rawan ni pun semakin lemah dan dia boleh hilang kalau tidak diubat ataupun tidak dirawat, tidak diperbaiki. Itulah ramai-ramai kalau sudah tua-tua tu tak dapat berjalan dengan baik kerana sendi-sendi mereka sudah tidak ada tulang rawan lagi. Okey, kita tengok apa sebab kalau tulang rawan tiada. Inilah dia menyebabkan kita tak dapat berjalan, itu akan menyebabkan penyakit osteoarthritis ni. Ini penyakit lutut ni, di mana kolagen merupakan komponen utama dalam tulang rawan yang terdapat di sendi. Maksudnya untuk mengekalkan sendi ini kita perlu mendapatkan kolagen supaya tulang lutut kita sentiasa kuat, sendi tulang kita sentiasa bagus, terbaik. Okey. Ini kedudukan sendi-sendi. Untuk hari ini kita tengok objektif satu daripada objektif kita tadi adalah kita nak tahu di mana kedudukan sendi-sendi manusia. Di sini cikgu sudah lukiskan. Ini sebenarnya dari buku teks. Rajah ni cikgu ambil daripada buku teks dan cikgu tunjukkan di mana tempat-tempat beradanya kedudukan ataupun sendi-sendi yang ada dalam rangka manusia. Yang pertama kalau kita lihat di leher kita ada sendi, tulang sendi leher ni, sendi pada tulang leher. Maksudnya kalau ada sendi, kita boleh geleng kepala kita boleh putarkan kepala kita boleh bongkokkan kepala kita ke bawah ke atas sebab ada sendi. Begitu juga dengan sendi pada tulang bahu. Oleh itu kalau kita lihat, kita boleh putar-putarkan bahu kita, tangan kita boleh pusing-pusing sebab ada sendi di sini. Okey, ada sendi dekat bahu kita. Manakala dekat siku kita pun ada, iaitu sendi pada tulang tangan. Ini tulang tangan ataupun lengan kita lah, tangan kita ni. Ini dekat siku ni juga ada sendi, tulang sendi. Ini pun sama, sendi pada tulang jari. Ada juga dekat jari-jari kita ni banyak sendi. Okey, di mana banyak tulang-tulang yang disambung, banyaklah sendi di sana. Okey, itulah bagi kedudukan sendi. Boleh perhatikan gambar rajah ini. Lihat sendi pada tulang lutut. Okey, di bawah sekali ini. Dan kalau kita tengok, kita hari-hari boleh juga membongkokkan badan kita. Maksudnya tulang belakang kita pun ada sendi juga. Sebab kita boleh bongkok ke belakang kita, dia ada sendi pada tulang belakang kita. Dan tulang pinggul kita, sendi juga wujud pada tulang pinggul kita. Tulang dekat paha kita ni, bersambung dengan paha kita ni. Ada pinggul, ada paha kita. Kemudian jumpa dengan lutut, ada sendi pada tulang lutut. Kemudian yang tulang lutut ni pula ada tulang betis sambung dengan tulang kaki kita ini. Di sini di bawah sekali ini ada sendi pada tulang kaki. Oleh itu kita boleh pusing-pusing kaki kita, boleh gerak ke bawah, boleh gerak ke atas kaki kita sebab terdapatnya sendi pada tulang kaki. Jadi perhatikan gambar rajah ini. Jadi ini adalah di antara kedudukan sendi yang ada pada manusia. Okey. Jadi dengan adanya sendi ini, murid-murid boleh kenal lah. Kalau tanya di mana adanya sendi, ingat benar lah, di leher kita, di bahu kita, di belakang kita, okey, di tulang belakang kita, di tangan kita, di lutut kita, di pergelangan tangan kita, di mana ada tulang kita bersambung-sambung yang boleh dibengkok-bengkokkan. Maksudnya itu ada sendi. Okey, itulah tempatnya sendi.
Oke, apa fungsi sendinya? Kita tengok fungsi dia. Fungsi sendi. Paling utama di sini kalau kita lihat, walaupun kita lihat sendi ini terdapat pada tubuh manusia, dan sendi mempunyai fungsi yang tertentu, bergantung kepada rangka manusia. Tapi sebenarnya sendi ini sebenarnya membolehkan kita bergerak atau membolehkan badan kita melentur. Oke, itulah kegunaan sendi yang utama. Kita boleh bergerak, boleh melenturkan badan kita kerana adanya sendi. Contohnya kalau kita lihat sendi pada tulang tangan, membolehkan kita menggerakkan dan membengkokkan tangan kita. Itu kebaikan dia. Sendi pada tulang leher membolehkan pergerakan kepala secara pusingan atau putaran, yang saya cakap tadi lah. Kemudian keempat, sendi pada tulang bahu, tulang tangan, dan tulang belakang membolehkan pergerakan bagian atas tubuh kita. Oke, contoh di tulang bahu tadi, kita boleh pusing-pusing bahu kita kan. Tulang tangan, kita boleh gogokkan tangan kita. Tulang belakang, kita boleh membongkokkan belakang kita. Itu fungsi sendi yang wujud dalam badan kita. Sendi pada tulang bahu membolehkan pergerakan tangan ke belakang, ke depan, ke tepi, atau membuat putaran tangan kita. Oke. Manakala yang keenam, sendi pada tulang lutut dan tulang pinggul. Tulang pinggang lah, tulang pinggul ni. Membolehkan kita membongkok, membengkokkan atau meluruskan kaki kita, badan kita. Oke, kalau tulang lutut, kita boleh luruskan lutut kita, boleh bengkokkan lutut kita. Oke, itu di antara fungsi-fungsi sendi. Oke, jadi fokus kita hari ini, cikgu nak kamu ingatkan apa fungsi sendi dan juga kedudukan sendi tadi. Ini kedudukan sendi, ini utamalah hari ini. Yang tulang-tulang tadi kamu ingat sebentar lalu, ingat secara umum. Kamu ingat rangka-rangka manusia, kamu tahulah tulang manusia. Tapi yang ini sangat penting, kedudukan ini. Oke, dan seterusnya kita pergi penghabisan. Setakat itu saja hari ini. Tak ada cerita lain, setakat itu sajalah pembelajaran kita. Selamat belajar. Dan lepas ini mungkin cikgu ada sediakan latihan, jadi tolong jawab latihan. Bagi yang tak dapat untuk mengikut kita dalam menggunakan video, cikgu minta maaf lah. Tak apa, cikgu akan sediakan sedikit nota dan kamu boleh baca nota dekat Google Form tu nanti. Oke, terima kasih.